Halo guys, assalamualaikum guys. Jumpa lagi dengan saya Rizal. Hari ini saya nak share resepi mi hoon goreng Singapura guys. Singapura mari ya. Okey, bahan-bahannya tekan sikit. Kita gunalah udang. Lauk dia terpulang kita lah, nak ayam ke udang ke sotong boleh je, tak masalah. Kemudian mi hoon. Mi hoon ni dah celoi panas lah. Okey, kemudian sayur dia ada sawi, kubis, carrot, cili merah besar, cili padi, bawang putih, fish cake. Kemudian ada telur ayam. Okey. Jom masak. Biasa panaskan minyak. Goreng udang dulu. Buang sikit minyak. Okey. Bawang putih. Teruk. Sedalam. Cili merah kita potong. Cili padi. Sedalam eh. Kemudian telur ayam. Kemudian baru kita masukkan sayur tadi guys. Okey, sedalam. Kemudian mi hoon. Gaul sekejap. Okey, ini punya resepi. Kita sotong. Satu sudu penuh. Sedikit aja di motor. Gula. Kemudian kita bagi sedikit apa ni, kicap golden molten eh. Sikit je. Kita bagi sedikit serbuk lada sular. Okey. Goreng. Bagi sedikit air. Oh, nampak sedap guys. Okay guys, mi hoon Singapura kita dah siap guys. Buka. Mantul guys. Kemudian baru kita letak tepi tadi, udang tadi ya. Udang ni sedap guys. Kemudian kita tabur bawang goreng eh. Bawang goreng. Kemudian daun bawang. Okay.
Oke guys, mihun goreng Singapura dah siap. Selamat mencuba. Jangan lupa like, comment, subscribe guys. Assalamualaikum.